sokongan, good wishes dan pun doa semasa saya menjalankan pembedahan surgery kanser dalam satu bulan break saya. So I have to thank all the Pakatan Harapan and DAP leaders as well as the leaders of other political parties and organizations who have offered their well wishes, their prayers, their support to me during my surgery and my month-long break and recuperation. Tetapi nampaknya saya tak boleh tinggal diasingkan semua pun dalam 5 minggu ini daripada proses untuk menghitamkan germanization saya. Sebenarnya pada hari saya masuk hospital 18 hari bulan Disember, Suruhabah MCA adalah satu berita besar bahawa Lim Kit Siang ada mewujudkan satu pecahan besar kalau dia menjadi Perdana Menteri. Itulah Presiden MCA. Dia kata bahawa kalau saya boleh mencapai ambition saya menjadi Perdana Menteri, negara ini akan pecah belah. Inilah semua fitnah dan dusta oleh kerana saya tak pernah ada idaman, ada kemahuan mahu menjadi Perdana Menteri. Itulah semua ciptaan propaganda dan apa yang saya sebut sebagai cyber troopers. Itu we create a new word, cyber UMNO dan Barisan Nasional. Tetapi inilah apa yang wujud